Hai semua, selamat kembali. Video ini akan tunjuk cara pindah Solana dari Binance ke Dompet Phantom. Pertama, buka aplikasi Binance di telefon, kemudian log masuk ke akaun anda. Selepas log masuk, ketik tab Dompet di sudut kanan bawah skrin. Kemudian ketik Spot di bahagian atas. Selepas itu, pilih Solana dan anda akan nampak pilihan pengeluaran. Ketik pengeluaran, lalu pilih hantar melalui dompet kripto. Selepas itu, isi borang dengan memasukkan alamat. Untuk dapat alamat, buka dompet Phantom dan log masuk ke akaun anda. Selepas log masuk, ketik Solana dan kemudian ketik terima. Selepas ini, anda akan nampak kod QR dan alamat Solana. Salin alamat ini dan pergi ke akaun Binance anda. Di bahagian alamat, tampal alamat tersebut. Kemudian, pilih rangkaian yang betul. Pastikan rangkaian yang dipilih adalah tepat. Masukkan jumlah Solana yang anda mahu beli. Tekan butang pengeluaran di bawah kanan skrin untuk pindah Solana dari Binance ke Dompet Phantom. Jika video ini membantu, sila like dan langgan saluran ini. Terima kasih kerana menonton.